Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala pada pagi ini kita dapat bersama-sama lagi dalam tafsir tadabbur insya-Allah, tadabbur setiap daripada muka surat Al-Quran. Alhamdulillah, pagi ini kita telah sampai ke muka surat 547 Muka surat 547 dan kita berada di surah Al-Hashr sekarang Al-Hashr, iaitu muka surat sebelum terakhir daripada surah Al-Hashr. Alhamdulillah, surah Al-Hashr ini adalah merupakan surah yang kedua daripada juzuk yang ke-28. Jadi dan jugalah untuk pengetahuan semula, kita alhamdulillah sampai hari ini muka surat 547 adalah kita telah menghabiskan muka surat yang ke-200 iaitu 200 siri. Kita mengadakan sesi tadabbur ini, dan kepada sesiapa yang ingin untuk memiliki, insyaAllah kita mempunyai izin simpanan dalam Facebook ada insyaAllah. Jadi kepada sesiapa yang nak melihat, boleh lihat di Facebook sekarang, dan juga dan ada simpanannya dalam Facebook personal. Facebook kita masih lagi dalam surah Al-Hashr yang menceritakan tentang apa yang berlaku di antara Nabi sallallahu alaihi wasallam dan juga Bani An-Nadir. Bani An-Nadir. Jadi untuk makluman lagi, untuk peringatan semula, bahawa kita di Madinah ni, bila Nabi sallallahu alaihi wasallam sampai di Madinah, di Madinah ni ada tiga kelompok Yahudi. Iaitu yang pertamanya ialah Qainuqa, dan yang keduanya adalah Qainuqa, dan yang keduanya adalah Bani An-Nadir, dan yang ketiga adalah Bani Quraizah. Ketiga-tiga ni adalah orang Yahudi, walaupun mereka ni bercakap bahasa Arab mereka ni, tapi mereka sebenarnya adalah daripada keturunan Yahudi, tapi telah bertukar untuk bercakap Arab, mempunyai nama-nama Arab dan sebagainya, kerana tetapi mereka masih lagi memelihara keyahudian mereka, agama Yahudi, dan memelihara kitab Taurat mereka dalam bahasa Hebrew, dalam bahasa Ibrani. Jadi hari ini kita akan lihat masih lagi sebagaimana kita maklumkan sebelum daripada ni, bahawa seluruh surah ini, surah Al-Hashr inilah menceritakan turunnya selepas daripada peristiwa Bani An-Nadir. Itu peristiwa yang berlaku pada tahun yang keempat hijrah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebelum daripada itu telah berlaku, kita tahu, peperangan Badar dan juga peperangan Uhud. Dan peperangan Badar dan Uhud ini ramai di kalangan ketua-ketua Quraisy sebenarnya telah mati. Yang tinggal sekarang ialah Abu Sufyan yang telah masuk Islam lah selepas daripada itu, alhamdulillah. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala dalam muka surat 546 yang kita baca sebelum daripada ini telah menceritakan di hujung-hujung, iaitu menceritakan dua kelompok muslim yang Allah Subhanahu Wa Taala puji, iaitu yang pertamanya adalah Al-Muhajirin, dan kemudian yang keduanya adalah Al-Ansar, yang telah menyambut, yang telah menerima, yang telah menolong, yang telah membantu orang-orang Muhajirin. Kemudian dalam muka surat ini, insya-Allah kita akan melihat satu kumpulan lagi yang Allah Subhanahu Wa Taala puji mereka. Siapa mereka ni? Mereka ni adalah orang-orang yang datang kemudian daripada tu. Siapa dia? Kita akan tengok sama-sama insya-Allah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. والذين جاءوا من بعدهم والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم صدق الله العظيم. Jadi ayat ini menceritakan golongan yang datang kemudian, iaitu orang-orang yang datang selepas daripada mereka. Min ba'dihim, yang datang selepas daripada mereka. Apa maksud datang selepas daripada mereka ini? Ada dua pendapat ulama di sini. Pendapat ulama yang pertama mengatakan datang tu datang betul-betul, iaitu datang betul-betul selepas daripada Islam dah kuat di Madinah, maka ramailah yang datang ke Madinah. Yang datang mengunjungi Madinah, menetap di Madinah ataupun tak menetap, tapi datang ke Madinah. Jadi orang ini dipuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi ja di sini, ja artinya datang betul-betul, datang hissi dipanggil, memang body itu datang. Tetapi pendapat yang kedua di kalangan ulama tafsir mengatakan orang-orang yang datang kemudian itu datang bukan datang betul-betul, bukan datangnya dengan badan mereka datang, tapi datang tu maknanya datang dari segi masa.
maknanya yang mereka ini menjadi Islam, menjadi baik, menjadi beriman dan sebagainya selepas daripada kaum yang pertama, iaitu orang-orang Muhajirin dan juga Ansar. Jadi mereka ini siapa? Termasuklah tabi'in, termasuklah tabi'in tabi'in, termasuklah kita semua, insya-Allah, insya-Allah. Jadi Allah Subhanahu taala sebut sini orang-orang yang datang kemudian daripada mereka, mereka ini akan berkata. Berkata apa? Rabbana ighfir lana. Kata-kata ini adalah kata-kata doa. Doa ini apa? Doa nak menunjukkan satu perkaranya yang ulama-ulama sebut ialah orang-orang yang datang kemudian ini mempunyai tiga sifat sebagaimana yang disebutkan di dalam ayat yang ke-10 ini. Sifat yang pertama, mereka ni apa? Mereka ni berdoa. Maknanya mereka ni ingat kepada orang-orang yang yang datang sebelum daripada mereka. Kerana apa? Kerana orang yang sebelum daripada kita lah, maka menyebabkan kita ni mendapat, maknanya atas usaha mereka lah, maka kita ni mendapat hidayah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Hidayah diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, tetapi usaha yang dibuat oleh orang-orang yang sebelum daripada kita. Jadi kalau kita ni berada di Nusantara, jadi kita ingat bahawa atas usaha yang dibuat oleh orang yang dahulu lah, 400 tahun dulu, 500 tahun dulu, 600 tahun dulu, mereka datang, mereka menyampaikan Islam kepada orang-orang yang berada di kawasan kita ni, menyebabkan kita sampai sekarang ni menjadi orang-orang yang beriman, Masya Allah. Jadi oleh kerana itulah, maka kita hendaklah mengingati mereka. Yang kedua, kita hendaklah berdoa untuk mereka. Doa maknanya Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna, kepada saudara-saudara. Jadi ungkapan yang digunakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di dalam ayat ini adalah li ikhwan. Ikhwan maknanya kita hendaklah rasa persaudaraan kita dengan mereka ni. Mana orang yang datang sebelum daripada kita ni, mereka ni adalah saudara kita. Kita jangan rasa bahawa mereka ni orang lain, tak, mereka adalah saudara kita. Saudara seiman, saudara ni kan. Jadi ramai saudara-saudara kita lah, masya-Allah kan. Semua sahabat adalah saudara kita, tabi'in adalah saudara kita, orang-orang yang datang membawa Islam ke tempat kita adalah saudara-saudara kita. Kemudian, yang kedua, yang pertama ingat, yang kedua adalah doa. Mesti berdoa. Yang ketiga adalah mestilah tidak ada perasaan di dalam hati kita. Apa dia perkataan yang sebut Allah Ta'ala sebut ni? Wala taja'al. Dia termasuk dalam doa, tetapi ialah supaya Allah Ta'ala ni jangan ada mewujudkan dalam hati kita ni. Kita doa kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, sahabat-sahabat semua, supaya jangan ada apa? Ghillan. La taja'al fi qulubina ghillan. Ghillan ni daripada ghillan, ghilian, iaitu kepanasan. Tapi makna di sini, ghillan di sini maknanya hasad, hasad dan juga dengki dan juga hikdun, iaitu rasa nak marah dan sebagainya. Jadi tak boleh, sesama Islam tak boleh kita ni ada rasa marah, tak boleh rasa sedengki, tak boleh rasa kita tak sedap hati dengan apa yang mereka dapat, tak boleh kan. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala, kita minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala, masya-Allah, sahabat-sahabat semua, Allah supaya Allah Taala hilangkan daripada kita. Memang itu tabiat manusia, akan adalah perasaan bila kita tengok orang dapat baik, kita akan rasa ada apa. Jadi mintalah Allah Taala hilangkan. Ada satu kisah yang menariklah kan, yang berlaku di zaman Nabi SAW, yang Nabi kata orang ini ahli syurga, orang ini ahli syurga, orang ini sebanyak 3 kali kan. Jadi kemudian adalah sahabat yang mengikuti dia ke rumah kan, dan tidur di rumah dia, minta izin tidur di rumah dia. Dan sahabat tu tengok bahawa dia ni tak banyak, malam pun tak bukannya maknanya semayang malam banyak dan sebagainya kan. Dia hanya kalau dia bergerak pada waktu malam, dia akan bertakbir, dia akan bertasbih, macam tu saja. Dan kemudian dia bangun waktu subuh, kemudian datang seperti biasalah. Jadi dia pelik lah, kenapa kan sahabat ni pelik, kenapa dia, Nabi SAW kata dia boleh masuk syurga kan, dia ni ada syurga. Akhirnya tanya dia kata sebelum dia ni apa, nak tidur, dia akan hilangkan perasaan dalam hati dia. Dia minta maaf kepada Allah Subhanahu Wa Taala kalau ada perasaan-perasaan yang tak baik dekat hati kita. Jadi maknanya mempunyai perasaan sayang kepada semua sahabat-sahabat kita, kepada semua orang beriman, itu adalah salah satu syarat yang kita nak supaya Allah Ta'ala hilang. Jangan ada dalam hati kita perasaan dengki, perasaan apa-apa yang tak elok terhadap saudara-saudara kita se-Islam. Jadi kemudian sabakuna bil iman wala taj'al fi qulubina. Jadi kita kata tadi sabakuna bil iman tu ialah maknanya mendahului kita dengan iman. Sebab itulah kita kata ikhwatul iman. Ikhwatul iman maknanya Allah Ta'ala gunakan perkataan ni, ikhwatul iman, iaitu saudara seiman. Jadi wala taj'al fi qulubina ghillan lillazina amanu rabbana innaka raufur rahim. Engkau maha rauf dan juga engkau ni maha rahim. Seterusnya ayat yang ke-11. Sekarang Allah Subhanahu Wa Ta'ala membawa kita kepada satu perkara lain, iaitu apa? Perkara tentang orang-orang munafik. Allah Ta'ala nak ceritakan pula sifat-sifat orang munafik ni bagaimana. Bagaimanakah orang munafik ni? Jadi Allah Ta'ala kata, alam tara, wahai Muhammad, tidakkah kau lihat
Ha, lihatlah perangai, ya. Perangai orang munafik ni apa dia? Ilal lazina nafaku, kepada orang-orang munafik ni. Apa dia orang munafik ni? Bagaimana sifat mereka ni? Yaquluna li ikhwanihim. Mereka ni berkata kepada ikhwan. Mereka pun ada ikhwan juga. Mereka pun ada saudara juga. Tapi saudara fil bukan fil iman eh. Kalau kita ni saudara seiman. Tapi dia ni saudara sekufur. Ha, kerana kekufuran. Mereka sama-sama. Siapa dia saudara mereka tu? Iaitu orang-orang Bani An-Nadir. Yahudi Bani An-Nadir. Yang hendak dikepung, yang hendak dihalau oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi dia pun berkatalah kepada saudara-saudara mereka yang sekufur ni. Sekufur, semaksiat, sefasik, sejahat, sama-sama jahat ni. Jadi apa dia kata? Dia kata kafaru ya lillazi li ikhwanihimul lazina kafaru min ahlil kitab, iaitu Bani An-Nadir tu, la in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum. Tu dia kata yang pertama sekali. Dia kata apa kan, kalau kamu ni dihalau, kami akan keluar bersama dengan kamu. Tengok tu kan, janji sedapnya, bukan main sedap janji mereka kan. Kalau kamu dihalau, kamu ukhrijtum, kalau kamu dikeluarkan, lanakhrujanna ma'ak. Oh, lanakhrujanna ma'akum, kami akan keluar bersama dengan kamu. Kemudian lagi apa? Wala nuti'u fikum ahadan abada. Kami tak akan mentaati, kami tak akan fikum, maksud fikum sini lah. Kalau ada apa-apa saja suruhan supaya memerangi kamu, apa-apa suruhan supaya marah pada kamu, apa-apa yang menyebabkan permusuhan kepada kamu. Dia akan kata apa? Wala nuti'u. Kami tak akan taat. Ha, makna kami tak akan ikut. Kalau arahan supaya kami ni, tengok dia beri jaminan kan. Jaminan apa? Nak bersamanya dengan kekufuran tu. Nak bersama dengan geng-geng kufur tu. Nak bersama dengan orang-orang Bani An-Nadir tu. Jadi ini adalah salah satu sifat daripada sifat-sifat orang-orang munafik. Iaitu apa kan? Nak sangat, baik sangat dengan orang kafir. Baik sangat dengan orang-orang Yahudi tu. Dan sehingga dia akan kata apa? Kami tak akan ikut apa-apa arahan yang menyuruh kami supaya memusuhi kamu. Kemudian wa in kutiltum, itu yang ketiga kan. Yang ketiga ni apa dia kata? Wa in kutiltum, kalau kamu diperangi, dia kata lanansurannakum. Tengok janji dia, lanansurannakum, kami akan tolong kamu. Wow, masya-Allah, hebatnya. Ha, janji dia tu, tiga dah janji dia kan. Wallahu yashhadu innahum lakazibun. Tapi Allah Taala beritahu apa? Allah Taala katakan tak, dia kata Allah menjadi saksi bahawa orang munafik ni penipu semua. Penipu apa? Memanglah mereka cakap macam ni. Tapi apabila berlaku betul-betul, adakah mereka akan tolong? Tak. Adakah mereka akan keluar bersama? Tak. Biarlah orang An-Nadir tu keluar. Akhirnya orang Bani An-Nadir tu dihalau. Kerana yakin sangat pada orang munafik ni. Jadi makna semua kena tipu. Orang Yahudi kena tipu. Mereka nak menipu orang-orang Islam. Allah Ta'ala pecahkan tembelang mereka. Allah Ta'ala ceritakan hakikat mereka. Jadi kita tak ditipu. Tapi orang Yahudi tertipu juga dengan orang munafik ni. Jadi mereka pun tak keluar. Allah Ta'ala kata lakazibun, mereka ni adalah penipu. Kemudian ayat yang ke-12, Allah Ta'ala kata apa? La in ukhriju la yakhrujuna ma'ahum. Tengok Allah Ta'ala kata penipu dia macam mana. Kalau mereka tu dikeluarkan, Bani An-Nadir tu dikeluarkan daripada Madinah tu, la yakhruju nama ahum, mereka tak keluar pun. Jadi orang munafik ni di Madinah ni ada tiga orang kepala dia. Mereka ni ialah yang pertama sekali daripada Bani Aus, nama dia Abdullah bin Ubay. Yang kedua nama dia Abdullah bin Akta, dan yang ketiga nama dia ialah Rafi' bin Zaid. Itu tiga kepala Yahudi, kepala munafik yang ada di Madinah. Mereka ni tetap bersama dengan orang Islam. Apabila orang Yahudi, orang Nadir ni dihalau, mereka tetap ada. Mereka tak keluar pun, tak bersama-sama pun. Janji bukan main, nak bersama. Tengok-tengok rupanya tipu semua kan. Mereka tipu orang Yahudi tu. Wala in nasaruhum, Allah Taala kata lagi kan, la yakhruju nama'ahum, mereka takkan keluar. Wala in kutilu, kalaulah orang Yahudi tu diperangi, mereka ni apa? La yansurunahum, mereka tak tolong pun. Kemudian wala in nasaruhum, dan kalau tolong pun, kalau ada tolong, katakan ini adalah mereka tak tolong pun sebenarnya. Tapi Allah Taala kata ini dalam bentuk andaian, iaitu kalau tolong pun, sifat orang munafik ni sampailah pada hari ini, iaitu apa? Kalau tolong pun la yuwallunnal adbar, mereka ni akan berpatah lari, akan lari ke belakang. Makna summa la yunsurun, dan kemudian mereka tidak akan ditolong oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi ertinya sini ialah kalau tolong pun, kalaulah andaian mereka tu ditolong, sebenarnya mereka tolong pun sikit saja, kemudian mereka akan berpatah lari, cabut lari. Mereka takut, macam sebagaimana yang berlaku kepada Bani An-Nadir ni lah. Konon-kononnya orang munafik ni nak tolong, cakap kan, tengok cakap bukan main, tapi lepas tu tak tolong pun. Jadi itu adalah apa yang berlaku, ayat yang ke-13.
Allah Subhanahu Wa Taala kata, sebut lagi tentang orang munafik ni, sifat orang munafik. Jadi pada masa tu berlakulah apa ni. Jadi bila Allah Taala sebut ni, cerita pasal orang, cerita keadaan-keadaan kalau macam ni, maka sah lah. Inilah dia orang munafiknya. Orang munafik lah. Cuma Nabi tak isytiharkan, cuma Nabi tak memerangi. Kenapa? Kerana sebab-sebab dan maslahah yang apa ni, sehinggalah Abdullah bin Ubay ni mati. Dan ketika mati, pernahlah maknanya Nabi ni nak pergi sembahyang. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala kata, wala takum, jangan kamu berdiri di atas kubur-kubur mereka untuk berdoa kepada mereka ni. Jangan sekali-kali kan. Supaya jelaslah sekarang ni bahawa dia adalah munafik. Dan sampai sekarang kita tahulah bahawa Abdullah bin Ubay dan juga Abdullah bin Aqta' tadi dan juga Rafi' bin Zaid tadi adalah merupakan kepala-kepala orang-orang munafik yang berada di Madinah. Kemudian Allah kata, la antum, iaitu kamu orang Muslim, asyaddu rahbatan fi sudurihim minallah. Mereka ni, rahbah ni maknanya takut ni. Mereka ni sebenarnya lebih takut kepada kamu daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Macam mana pula Allah Ta'ala nak ceritakan sini tentang keadaan orang munafik ni, mereka lebih takut kepada manusia daripada takut kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sebab apa? Sebab ulama tafsir kata Allah ni lambat lagi, balasan Allah ni lambat lagi di akhirat. Tapi di atas dunia ni, ialah orang-orang ni, manusia depan mereka ni, orang-orang beriman, kamu ni wahai Muhammad, dan jadi mereka ni sebenarnya lebih takut kepada kamu lagi daripada takut kepada Allah. Sepatutnya takut kepada Allah. Orang mukmin takut kepada Allah, lebih takut daripada manusia. Mereka ni takut kepada manusia, lebih takut lagi daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi Allah Taala kata selepas daripada tu apa? Iaitu zalika bi annahum qaumul la yafqahun. Kenapa jadi macam tu? Kenapa mereka ni lebih takut manusia daripada takut kepada Allah? Kerana mereka ni la yafqahun. La yafqah artinya ialah tidak memahami, tapi bukan faham dengan akal, tapi faham dengan hati. Kita kata mereka ni tidak merasai, tidak faham betul-betul, tidak jelas. Jadi sebab itulah kita ni dalam sebagai seorang mukmin, sebagai orang-orang yang beriman, kita taklah bina diri kita. Bina diri kita ni apa? Iaitu sehingga kita ni yafqah. Sehingga kita ni faham agama, bukan faham makna faham tahu saja. Faham tahu boleh pergi sekolah. Faham tahu ni kita cari information, kita dapat tahu. Tapi bukan hanya faham tahu, tapi faham artinya faham dengan hati, iaitu merasai dengan hati. Kita merasai bahawa Allah Ta'ala besar, Allah Ta'ala tu lebih hebat, Allah Ta'ala tu segala-galanya. Itu adalah memahami. Itu yang maksud yafqah. Lahum kulubun la yafqahuna biha, sebagaimana Allah Ta'ala sebut dalam Al-Quran. Jadi Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebut, dan juga hadis Nabi SAW sebut. Hadis Nabi kata apa? Hadis Nabi kata, iaitu dalam hadisnya, iaitu kan, Allah Subhanahu Wa Ta'ala memuji kan, memuji orang-orang yang diberi fiqh dalam agama ni kan. Apa? May yuridillahu bihi khairan, mana-mana orang yang Allah Ta'ala nak beri kebaikan, kebaikan kepada kita, kepadanya. May yuridillahu bihi khairan yufaqihhu. Yufaqih maknanya diberi faham, artinya bukan hanya faham, tapi faham dengan hati, faham dengan akal, dan juga faham dengan hati. Dia tahu dan juga dia merasai. Jadi kita alhamdulillah kita cuba untuk bina benda ni di kalangan sama-sama kita, insya-Allah orang-orang yang beriman ni, iaitu bukan hanya faham, bukan hanya tahu, bukan hanya belajar agama, tapi kita merasai agama itu dengan diri kita. Kemudian Allah Taala sebutkan lagi sifat orang-orang Yahudi ni. Apa dia? Allah Taala sebut ni, la yuqatilunakum jami'an illa fi quram muhassanah. Mereka ni orang Yahudi. Sekarang ni balik kepada orang Yahudi dan juga kemungkinan juga orang munafik kan. Ini adalah perbezaan sikit pendapat di kalangan ulama-ulama tafsir. Jadi mereka ni musuh-musuh kamu ni, orang-orang yang tak suka kepada Islam ni, mereka ni kalaulah mereka nak memerangi kita, nak memerangi orang-orang yang beriman ni, mereka la yuqatilunakum jami'an. Maknanya mereka semua ni berkumpul, mujtami'ina, mereka bersama-sama. Mana kalau mereka nak memerangi kita, mereka akan bersama-sama. Kemudian mereka ni apa lagi Allah Ta'ala katakan? Illa, mereka tak akan berani walaupun mereka ni bersama-sama. Mereka nak bersama-sama, nombor satunya mereka akan bersama-sama untuk memerangi. Tapi kalau mereka nak memerangi pun, Allah Ta'ala kata apa? Illa fi quram muhassanah. Kalau nak memerangi pun, walaupun mereka ni bersama-sama, mereka hanya berani di dalam Quran Muhassanah. Quran Muhassanah artinya ialah dalam kubu lah. Kita kata dalam kubu maknanya dalam kota mereka, dalam bersama-sama, dalam grup mereka lah maknanya kan. Iaitu bersama-sama ada mereka punya ni lah, pusat-pusat mereka dan sebagainya lah. Kalau zaman moden ni kan, moden tak ada kota dah sekarang ni kan. Tapi di dalam pusat-pusat mereka, dalam base-base mereka, dalam organisasi mereka dan juga sebagainya. Itu nombor satu Allah Ta'ala katakan. Yang keduanya, au min warai judur, ataupun mereka hanya berani daripada belakang judur.
Judu ni ialah jamak kepada jidarun. Sebab tu ada kiraat, ada kiraat dia kata min wara'i jidar. Ha, jidar ni. Itu kiraat lah, ada bacaan dengan daripada belakang jidar. Ha, jidar tu maknanya dinding, dinding maknanya tembok, iaitu maknanya tembok-tembok maknanya bersembunyilah. Mereka tak berani berdepan-depan dengan orang-orang yang beriman ni. Ha, itu Allah Taala kata kan, mereka ni kalau nak memerangi, mereka ni walaupun bersama, mereka takkan berani juga. Melainkan di belakang organisasi mereka, di belakang grup mereka, mereka ni bersama-sama sana, kemudian di belakang tak berani depan-depan, kemudian yang keduanya mereka tak berani juga. Kalau depan-depan melainkan mesti kena berada di belakang tembok. Ha, jadi ada satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang cantiklah kalau kita nak sebutkan kat sini, iaitu dalam hadis yang diriwayatkan oleh Muslim, iaitu hadis yang sahih lah, yang sahih yang diriwayatkan oleh Muslim. Nabi sallallahu alaihi wasallam kata apa? La taku musa'ah hatta yuqatilul al muslimun al yahud. Tidak akan berlaku hari kiamat, Nabi sallallahu alaihi wasallam kata, sehinggalah tak akan berlaku hari kiamat, mana di akhir zaman ni, di akhir zaman, wallahu alam adakah kita sekarang ni berada di akhir zaman tersebut ataupun mendekati, of course lah mendekati kan, tapi akan berlaku ataupun tidak, insya-Allah kita akan tengok kan, kita tengok apa yang disebut oleh Nabi ni. Nabi kata tidak akan berlaku kiamat sehinggalah orang-orang Muslim akan memerangi orang-orang Yahudi, dan kata sehinggalah orang-orang Yahudi ni Allah Taala kata akan bersembunyi, yakhtabi al-yahud min wara'il al-hajar wasyajar. Mereka ni akan bersembunyi di belakang batu dan juga di belakang pokok. Tetapi batu dan juga pokok tu dia kata kan akan berkata apa? Orang Yahudi ni bersembunyi di belakang pokok, di belakang batu. Kemudian tapi batu ni akan berkata, batu dan juga pokok tu akan berkata, ya Muslim, ya Abdullah, wahai Muslim, wahai Abdullah, ini ada Yahudi di belakang aku ni, datang bunuh dia. Batu akan bercakap. Pokok akan bercakap. Jadi adakah bercakap betul-betul ke tak bercakap betul-betul, itu adalah perbincangan lain lah kan . Ataupun dalam maksud yang berbeza ke. Tetapi batu dan juga pokok ni akan memanggil orang mukmin ni supaya bunuh orang Yahudi yang sedang bersembunyi di belakang dia. Kecuali Nabi kata illa melainkan mereka illal gharqad. Gharqad. Ada satu pokok nama dia gharqad . Gharqad ni kalau ikut dalam bahasa moden ialah pak, bahasa nama dia dalam bahasa moden. Dia ni ada satu pokok. Pokok yang agak besar, dia ada buah dia, dan pokok ni tumbuh di negeri Arab, ada tumbuh di utara Afrika pun ada tumbuh, tapi di negara-negara Arab ni ada banyak tumbuh pokok ni. Jadi pokok ni, pokok gharqad ni dipanggil kadang-kadang dalam bahasa Inggeris dipanggil box stone . Iaitu benda ni pokok yang box stone, ataupun dipanggil juga kadang-kadang tu desert stone. Desert tom. Tom ni maknanya yang duri-duri tu kan . Jadi maknanya sini ialah pokok tu dikatakan . Wallahu alam, tapi cuba boleh tengok dalam internet insyaAllah kan, dan dalam sumber-sumber dikata bahawa orang-orang Yahudi sekarang ni mereka menanam pokok tu banyak-banyak, pokok gharqad tu, pokok gharqad tu di mana? Di tempat mereka, sebab mereka takut . Mereka takut. Jadi sebab, dan mereka ni seolah-olah macam percaya kepada hadis Nabi SAW, bukan seolah-olah, macam percayalah kan, bahawa Nabi kata bahawa pokok gharqad ini akan melindungi mereka. Nabi kata pokok gharqad ni tak akan bercakap, tak akan memberitahu bahawa di belakang mereka tu ada Yahudi dan memanggil orang mukmin. Kalau pokok lain, semua pokok lain tu akan memanggil orang mukmin, ya mukmin, ya Abdullah, datang sini ni, di belakang aku ada Yahudi ni, bunuh dia ni. Jadi kita tengokkan bagaimana kepercayaan orang Yahudi. Dan Allah Subhanahu Wa Taala sebut dalam ayat kita ni, insya-Allah kan, la yuqatilunakum jami'an illa fi qurun muhassanah. Dan kemudian yang kedua, min wara'i judur, ba'suhum bainahum syadid. Kemudian Allah Taala menceritakan lagi hakikat, iaitu apa? Ba'suhum bainahum syadid. Apa dia ba'suhum bainahum syadid ni? Ertinya ialah kan, perbalahan di kalangan mereka tu sebenarnya banyak, teruk sebenarnya. Mereka ni kan nampak je macam okey. Allah Taala kata situ kan. Allah Taala kata apa situ kan? Iaitu kan, tahsabuhum jami'an wa qulubuhum syatta. Kita nampak macam mereka ni macam bersama, tapi sebenarnya mereka ni tidak bersama. Mereka ni macam-macam pendapat, macam ni macam, maknanya sini lah, kalau dibiarkan macam tu mereka ni bergaduh. Tapi kenapa kita nampak macam mereka sekarang ni sama-sama macam bersama, macam menentang Islam? Ya, sebab ada kita. Jadi mereka nak bersama menentang Islam. Tapi sebenarnya mereka ni adalah bergaduh sama-sama mereka. Mereka ni ada hasad dengki, mereka ni ada busuk hati sesama mereka. Tak, dan memang teruklah sebenarnya dalam mereka ni. Jadi oleh kerana tu kita kena fahamkan bahawa kan, walaupun nampak mereka ni macam menentang kita, tapi sebenarnya mereka ni adalah sesama mereka pun sebenarnya bergaduh kan. Jadi Allah nak ceritakan hakikat lah, hakikat yang berlaku sama-sama orang-orang kafir ni dan juga orang-orang yang memusuhi Islam ni. Jadi kenapa jadi begitu? Waqulubuhum syatta, hati mereka ni adalah
apa ni, berselerak tu kan, berserabut hati mereka tu kan, syata tu macam-macam pendapat gini-gini kan. Bi annahum qaumul la yaqilun, zalika Allah Taala kata, zalika yang demikian itu adalah kenapa, qaumun la yaqilun, mereka ni orang-orang yang qaumun la yaqilun, yang tidak berakal, tak faham. Allah Taala tidak berakal, maksudnya ialah tidak faham, tak faham apa sebenarnya hakikat Allah Subhanahu Wa Taala, apa dia ni, makrifatullah tak ada pada mereka. Ayat yang ke-15 kita pergi, iaitu Allah Taala kata, kama salil ladzina min qablihim qoriba, Allah Taala sebut samalah keadaan mereka ni, sama seperti apa yang berlaku kepada orang-orang yang sebelum daripada mereka. Siapa orang yang sebelum daripada mereka? Setengah pendapat kata, setengah ulama kata adalah orang-orang di Badar, iaitu orang-orang musyrik yang di Badar yang telah dibunuh, ramai telah dibunuh, ketua-ketuanya telah dibunuh. Dan ada juga pendapat yang mengatakan ialah bukan hanya orang-orang musyrik, tetapi orang Yahudi Bani Qainuqa yang telah dihalau daripada Madinah sebelum daripada mereka. Jadi samalah keadaan dia. Allah Taala kata, kama salil lazina min qablihim qoriba, dulu baru saja kan, iaitu apa, zaqu wa bala amrihim wa lahum azabun alim, mereka telah memperolehilah, memperolehi apa, iaitu terkenalah apa ni, perintah Allah Subhanahu wa Taala, terkenalah hukuman Allah Subhanahu wa Taala, wa lahum azabun alim. Ayat yang terakhir Allah Taala sebutkan lagi perumpamaan, perumpamaan apa yang berlaku di antara orang Yahudi dengan orang Yahudi Qainuqa ni, orang Yahudi An-Nadir dengan orang-orang munafik. Apa dia? Orang munafik ni janji macam-macam kan. Janji macam ni, janji macam ni, janji macam ni. Tapi bila masa, tiba masanya, bila tiba perlukan kepada perkara-perkara tersebut, tiba-tiba mereka ni lari. Orang Yahudi ni menipu. Orang-orang munafik ni menipu. Orang munafik ni tak tunai pun janji mereka. Jadi Allah Ta'ala sebut ni, perumpamaan ni, perumpamaan ini adalah sama dengan orang-orang yang, ayat yang ke-16 tu, iaitu apa? Sama seperti syaitan. Syaitan ni Allah Ta'ala cerita direct, Allah Ta'ala cerita terang-terang, iaitu kama salis syaitan izqala lil insan ukfur falamma kafara qala inni bari'um mink inni akhafullaha rabbal alamin. Syaitan ni, iblis ni, dia mengenali Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dia tinggal di syurga dulu, dia tahu Allah Subhanahu Wa Ta'ala, dia pernah bercakap dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dia yang minta izin daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala supaya apa? Supaya beri masa dia supaya hidup sampai hari kiamat. Dia nak goda anak Adam, dia nak kacau anak Adam, dia nak tarik anak Adam tu supaya bersama-sama dengan dia masuk dalam neraka. Jadi dia kenal Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi Allah Subhanahu Wa Ta'ala cerita di dunia ni, kita ni dah ditipu oleh syaitan. Syaitan ajak kita ni, syaitan ajak kita ni, macam-macam kan. Dan akhirnya manusia pun ikut syaitan. Ikut syaitan, buat jahat, buat fasik, buat apa benda kan, yang tak patut kan, yang melanggar perintah Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Di hari akhirat nanti, manusia-manusia ni akan mencari, iblis mencari syaitan kan, akan mendakwa, kata, bukankah kamu dulu mengajak aku, bukankah kamu yang menyuruh aku, bukankah aku, kamu dulu macam ni. Pada ketika itu syaitan dan juga iblis ni akan berkata, dia kata apa kan, dia kata, qala inni bari'um minka, aku tak lepas diri, aku tak ada kaitan dengan kamu, jangan marah pada akulah dan sebagainya. Apa kata syaitan, apa yang kata iblis? Iblis kata, dia kata, inni akhafullah, tiba-tiba dia kata, aku takut pada Allah pada hari akhirat. Jadi Allah Subhanahu Wa Ta'ala beri warning kepada kita pada hari ini kan, jaga-jaga kan, jangan ikut syaitan, jangan ikut iblis kan. Kenapa? Kalau kita ikut iblis, kita ikut syaitan, syaitan dia tak akan nak bersama kita pun kan. Nanti hari akhirat bukan dia nak jamin kita pun, bukan dia nak tolong kita pun . Jadi sebelum apa-apa berlaku, baiklah kita jangan ikut syaitan, jangan ikut iblis ni. Jadi setakat tu sajalah insya-Allah sesi kita pada hari ini. Jumpa lagi insya-Allah di muka surat 548 dalam sesi akan datang. Wallahu a'lam bisawab. Jadi jangan lupa insya-Allah untuk share link kita ni kepada semua sahabat-sahabat kita kan, semua link-link kita, semua apa, Facebook kita, semua IG kita, semua siapa yang ada WhatsApp ke, semua ada Telegram ke, apa-apa semua yang letak kan. Moga-moga orang baca, orang mendengar, minta maaf, harap-harapnya orang mendengar, dan setiap kali orang dengar tu kita akan dapat pahalanya insya-Allah kan. Mudah saja . Copy link, hantar, letakkan dalam grup mana-mana kan. Sesi kita adalah terbuka kepada siapa saja. Tak ada, tak perlu minta izin, tak perlu apa, insyaAllah silakan saya bawakan insyaAllah. Setakat itu saja, aku lukul ya, astagfirullah li walakum, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim, wal asri innal insana lafi khus illa allazina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bilhaqi wa tawasaw bis sabr.